Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Alright, dalam episod kali ini saya nak review kepada anda salah satu tablet terbaru keluaran Honor. Ha, ini dia. Ini adalah Honor Pad 10. Okey, jadi kalau anda sentiasa mengikuti channel Pendakwah Teknologi, maka saya rasa anda pun tahu sebelum ini saya dah review beberapa tablet daripada Honor. Antaranya Honor Pad 9 yang mempunyai keupayaan 5G. Okey, jadi sebelum saya teruskan, saya cerita dulu dekat anda siap-siap tablet ni dia tidak ada keupayaan 5G dia hanya menggunakan sambungan wifi sahaja ok jadi jom kita teruskan dengan review kenapa saya rasa tablet ni adalah salah satu tablet yang patut anda pertimbangkan sekiranya anda sedang mencari tablet Sebelum saya teruskan ya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya cerita dulu dekat anda benda yang menarik. Jadi harga tablet ni adalah 1499. Jadi apa yang bestnya adalah apabila anda beli tablet ni, anda bukan hanya dapat tablet ni saja anda akan dapat dia punya bluetooth keyboard lepas tu dia punya stylus ataupun kita panggil sebagai magic pencil tu dan anda juga akan dapat satu ANC wireless headphone Ha, anda akan dapat semua benda tu pada harga RM1,499. Dan saya rasa benda ni adalah sangat bagus sebab bila anda beli sekali, ya anda akan dapat semua benda. Dan disebabkan itulah, nah, tuan-tuan dan perempuan sekalian, saya rasa offer-offer macam ni lah yang menyebabkan tablet yang dikeluarkan oleh owner adalah antara tablet Android yang popular pada tahun 2024. Ok, cukup pasal dia punya set Jadi jom saya terangkan sedikit sebanyak kepada anda Tentang dia punya spesifikasi pula Ok, daripada segi performance ya, Tablet ni dia menggunakan chip Snapdragon 7 Gen 3 Lepas tu dia punya RAM tu adalah 16GB Dan dia punya storage adalah 256GB Lepas tu daripada segi dia punya operating system ni Dia menggunakan Magic OS 9 Iaitu yang berasaskan Android 15. Okey, lepas tu daripada segi keupayaan rangkaian tablet ni dia menyokong Wi-Fi 6 yang 802.11ax tu. Dan cakap pasal Wi-Fi, dia menggunakan 2x2 antena MIMO ada dalam ni noh. Dan sambil-sambil itu Bluetooth dia ni adalah Bluetooth version 5.3. Okey, jadi itu adalah beberapa maklumat umum lah tentang tablet ni. Okey, tadi saya dah tunjuk dekat anda kan set yang anda akan dapat apabila anda beli tablet ni. Okey, jadi sekarang ni saya akan ceritalah juga kepada anda nah apabila anda beli tu anda akan dapatlah sekali dia punya charger dan juga kabel USB-C tu pendek katanya lengkap semua sekali antara benda yang paling menarik dekat tablet ni adalah dia punya skrin tu ok jadi skrin tablet ni adalah bersaiz 12.1 inci TFT LCD 2.5K display jadi sehingga hari ni nah saya dah berpeluang untuk nak menggunakan bermacam-macam device owner macam contohnya macam tablet lah, telefon, laptop dan sebagainya. Dan saya boleh katakan kepada anda nah, screen yang dihasilkan oleh owner tu adalah antara yang terbaik di pasaran. Okey, terutamanya kalau kita nak bercakap tentang screen tablet ni. Okey, jadi berbalik kepada screen tablet ni sekarang kan. Dia punya refresh rate ni adalah sehingga 120 Hz. Lepas tu resolution dia boleh pergi sampai 2500 kali 1600 piksel. Okay, besar besarlah tu. Dan selain daripada boleh menunjukkan gambar dan juga visual yang cantik dan sebagainya kan. Skrin ni pun dia sangat responsif. Okey, jadi saya dah berpeluang untuk nak gunakan tablet ni hampir dekat 3 minggu macam tu sebenarnya lebih daripada 3 minggu dan saya boleh katakan kepada anda nah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian bahawa saya dah gunakan tablet ni untuk nak buat macam-macam benda daripada main game sampai buat kerja sampai duk baca pendek kata macam-macam benda. ok dan saya boleh bagi tahu dekat anda nah, saya sangat suka membaca terutamanya sebelum nak tidur tu. Jadi ini untuk pengetahuan anda lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Honor dia ada bermacam-macam teknologi untuk nak jaga mata kita ni ataupun dengan bahasa yang lagi mudah untuk nak kurangkan keletihan mata bila kita sentiasa duduk tengok skrin ni. Contohnya kan, macam dia ada ciri macam dynamic dimming. Lepas tu dia ada yang circadian night display. Lepas tu dia ada juga yang ciri AI defocus. Jadi kesemua ciri tu sangat berguna untuk nak membantu kita rasa lagi selesa lah bila kita duduk tengok skrin ni selalu tau. Dan ciri-ciri ni kan, apa yang menariknya, dia bukan hanya ada pada tablet ni. Dia ada pada banyak produk-produk owner yang lain contohnya macam telefon dan sebagainya Okey satu lagi benda yang saya suka pada tablet ni adalah kalau saya nak baca tulisan yang sangat banyak dan sebagainya kan saya boleh set dia kepada e-book mode nah, jadi maksudnya apa tau saya akan nampak tulisan tu dalam mode hitam putih je dia jadi memang senang lah nak baca dan sebagainya kan ok sambil tu lah tuan-tuan dan perempuan sekalian ni satu benda lagi yang saya nak cerita dan saya nak highlight ni kepada anda kan bila kita duk baca terutamanya kalau masa kita tengah duduk-duduk ke ataupun macam saya kata tadi baca sebelum tidur jadi duk baring macam tu kan jadi salah satu benda yang paling penting adalah sekiranya kita pegang benda yang sangat berat lama-lama maka tangan kita ni akan lengah tau. jadi saya boleh cerita dekat anda lah walaupun skrin dia ni 12 inci tapi berat tablet ni hanyalah 525 gram saja. dia nipis dan ringan jadi macam saya katakan tadi, memang tak ada isu lah apabila saya nak baca sambil duduk ke, sambil baring ke, sambil berjalan dan sebagainya. Memang sangat senang. Selain daripada membaca, nah, saya pun gunakan tablet ni untuk nak buat macam-macam kerja. Contohnya kan, saya buat kerja yang banyak berkaitan dengan rangkaian. Jadi dalam tablet ni saya dah install bermacam-macam application lah yang membolehkan saya buat contohnya benda-benda macam saya nak SSH ke server, nak buat remote desktop semua saya boleh buat. Jadi saya boleh SSH ke saya punya router lah, nak configure firewall lah, apa lah nak set. Semua memang boleh lah. Memang boleh dibuat pada tablet ni. Okey, selain benda tu dah ni saya cerita juga dekat anda. Okay, sebab saya tengok ramai orang duk review, duk buat macam duk tengok movie dan sebagainya. Ni saya cerita apa yang saya buat tau. Jadi dalam tablet ni saya install application macam AnyDesk. Lepas tu ada application yang nama dia Windows tu. Jadi dengan application tu semua saya boleh akses komputer PC saya lepas tu Mac ni semua saya boleh akses secara remote. pendek kita mencari remote desktop lah. Jadi kalau anda ni bekerja macam sebagai programmer ke ataupun benda-benda yang melibatkan IT, network engineer sebagainya, tablet ni memang sesuai untuk anda. Dalam masa yang sama ni saya boleh cerita dekat anda kan. Saya dah guna tablet ni untuk nak buat WiFi testing. Pi jalan dulu nak test AP ni sebagainya, install application macam-macam dan tu guna bawa senang. <laughs> ok itu kalau yang berkaitan dengan kerja saya lah ok ni saya cakap secara umum pula saya pun dah gunakan tablet ni untuk nak edit dokumen contohnya dokumen Microsoft Word nak edit PDF nak edit saya punya slide dan sebagainya semua memang boleh pendek katanya dia dah rasa lebih kurang macam laptop lah ha, ok sebentar lah Sambil-sambil tu lah bila duk bercakap pasal nak buat benda-benda kerja tu kan. Jadi sekiranya anda nak edit dokumen macam saya kata tadi, word dokumen ke slide dan sebagainya, anda boleh gunakan aplikasi yang memang dah sedia ada dalam ni yang nama dia OneDrive. Saya dah guna pakai memang okey. Tapi dalam masa yang sama juga, sekiranya anda memerlukan aplikasi-aplikasi khusus, contohnya macam Microsoft 365 dan sebagainya, anda boleh install. Saya dah install Microsoft 365, saya dah install Microsoft Teams, saya dah buat meeting, semua saya dah pakai lah. Pernah kata okey lah, dia punya kamera kat depan, dia punya audio, mikrofon semua memang tak ada isu lah, memang okey. Okey, lepas tu nah dalam masa yang sama juga kalau anda nak gunakan benda-benda lain contohnya macam anda nak gunakan cloud application contohnya macam Google Workspace dan sebagainya sekiranya anda berada di tempat yang ada sambungan internet yang baik memang tak ada masalah. Dalam bahagian ni saya nak tunjukkan kepada anda secara khusus keupayaan Honor Pencil ni. Jadi bila saya review tablet dan sebagainya kan antara salah satu keupayaan yang saya suka review adalah ketepatan ataupun kejituan bila kita gunakan pencil ataupun stylus yang diberi tu kan. Jadi untuk makluman anda nah sambungan antara Honor Pencil ni dan juga Honor Pad 10 ni dia menggunakan Bluetooth. Okey, jadi bila kita nak buat testing ni seperti biasa saya akan benda ni dekat isteri saya sebab isteri saya ni dia memang duk menulis macam-macam lepas tu dia pun minat melukis <laughs> semua tu kan. Okey, jadi ini saya tunjukkan kepada anda nah penggunaan Honor Pencil dan juga Honor Pad 10. Dan seperti apa yang anda dapat lihat lah, pensel ni dia memang sangat accurate bila kita gunakan dengan Honor Pad 10. Okey, sambil tu, sambil tu, tuan-tuan dan puan-puan -tuan, sekalian, saya nak cerita dekat anda satu isu yang besar bila kita gunakan sebuah stylus ni dengan tablet. Jadi antara isu tu adalah bila kita tersentuh tangan tu dekat permukaan skrin tu masa kita duduk menulis tu. Jadi kadang-kadang kan bila kita tersentuh tu, dia akan menyebabkan skrin tu kadang-kadang terbergerak, terzoom dan sebagainya tau. Tapi seperti apa yang dapat lihat ni lah, walaupun isteri saya letak tangan dia dekat atas skrin tu masa dia tengah duduk menulis, tidak ada sebarang isu untuk dia nak menulis tu. Jadi kalau nak tengok dekat tablet tu pun tak ada masalah untuk dia nak menerima tulisan tu secara accurate. Jadi sekiranya anda ni adalah seorang yang memang suka mengambil nota, suka melukis, menulis dan sebagainya, maka Honor Pad 10 dan juga Honor Pencil ni adalah sangat sesuai untuk anda. Okey. dan sebelum tu nak tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya boleh cerita juga sikitlah dekat anda sebab saya rasa mungkin anda nak tahu berapa lama bateri pencil ni boleh tahan. Okay, ni saya terfikir tau. Saya minta maaf lah. Saya tak buat satu testing khusus untuk nak tengok berapa lama bateri pensel boleh tahan. Tapi saya boleh ceritakan dekat anda lah. Masa saya tengah duk buat testing, duk rekod video untuk yang duk menukis, menulis semua tu kan. Jadi isteri saya ni, dia duk menulis, duk menukis semua tu. Rasanya dekat sepetang juga lah. Kita mula tu lebih kurang dalam tengah hari lepas zuhur macam tu. Sampai ke depan asam. tu kan. Jadi bila dia dah habis buat benda tu, saya dah habis rekod tu. Lepas tu anak saya pula ambil. Dia duk main lukis-lukis kan. Sampai ke malam, sampai dekat isyak tu. Jadi bila sampai dekat e-shop tu saya baru perasan yang kata pensel ni habis bateri sebab anak saya kata dah tak boleh tak boleh kan. Jadi secara amnya bila duk pakai secara berterusan tu lama jugalah. Ha, jadi kalau anda nak gunakan benda ni rasanya tak ada isu lah anda nak pakai sehari suntuk. Lepas tu kalau anda nak charge pun sangat mudah sebab anda boleh cucuk dengan USB-C kat sini kan. Jadi anda boleh charge dengan power bank. Okey, pada malam tu saya charge ni rasanya lebih kurang dalam setengah jam tu kot. Saya tinggal lepas tu dah terus jadi hijau boleh pakai. Jadi memang sangat berguna dan senang untuk nak digunakan. Sambil tu, saya nak review jugalah wireless ANC headphone yang akan diberikan sekali kepada anda secara percuma ni. Okey, mula-mula saya kena minta maaf dulu lah. Saya ni bukanlah seorang audiophile ke apa ke yang boleh nak review audio macam best-best kan. Tapi saya boleh ceritalah kepada anda saya punya personal opinion. Okey, ni pakai pun sedap sebenarnya kan. Okey, saya dah cubalah guna benda ni untuk dengar lagu dan sebagainya. Memang okey lah. Saya duk try main game, main PUBG semua tu. Sound dia memang clear. Okey, cuma daripada segi, ah, ni, ini pendapat peribadi lah. Pendapat peribadi Okay. Up. daripada segi bunyi dia tu saya rasa dia macam bassy sikit dia bass tu macam kuat sikit kan tapi saya rasa itulah dia bergantung pada orang mungkin ada setengah orang suka kan nak. tapi pada saya saya rasa dia macam bunyi kuat sikit ok lepas tu daripada segi nak cakap kalau berat ke apa ke benda ni ringan dia sangat ringan jadi kalau anda nak kan anda nak buat jalan-jalan anda boleh lipat dia macam ni tak ada masalah apa <laughs> jadi senang lah kalau nak letak dalam bag dan sebagainya dan cakap satu juga dia bagi dekat anda sekali dia punya bag maksudnya carrying case tu ada jadi anda boleh letak dalam tu jadi tak, tak, ya, tak jemput cala dan sebagainya. Jadi kalau anda nak bawa pergi ke katakanlah tempat kerja ke ataupun nak pergi jogging ke, nak pergi kat college, universiti ke apa ke, memang boleh lah. Dalam bahagian ni, saya akan tunjukkan kepada anda keupayaan rangkaian tablet ni. Jadi, untuk nak buat ujian ni, saya buat testing tu dekat studio pendakwah teknologi di mana dekat sana, saya menggunakan produk rangkaian daripada Huawei. Ok, jadi Wi-Fi router yang Huawei itu pun dia menyokong Wi-Fi 6. Ok, jadi ini saya tunjukkan kepada anda ya, nah, link speed apabila saya sambungkan tablet ni kepada Wi-Fi router tu. Jadi seperti apa yang anda boleh lihat, ya, nah, dia punya link speed tu boleh pergi sampai 2400 Mbps lebih tau. Apabila saya sambungkan kepada yang Wi-Fi 5GHz tu. Ok, tapi sebelum tu saya cerita dulu dekat anda lah sambil-sambil saya buat speed test ni kan. Ok, jadi dekat studio pendawah teknologi itu internet saya berkelajuan 1 Gbps untuk untuk download dan 500 megabit per second untuk upload. Saya menggunakan service time. Alright, jadi seperti apa yang dapat lihat dekat sini nah, dengan menggunakan WiFi 6 pada tablet ni tak ada sebarang masalah langsung untuk saya dapat kelajuan download maksimum pelan internet saya tu iaitu 1 gigabit per second dan upload pun boleh pergi sampai dekat 500 megabit per second. Alright, kalau tadi saya tunjuk dekat anda speed test, ha, ni saya tunjuk pula dekat anda hasil ujian FAST. Ha, dan dengan menggunakan FAST pun, saya boleh dapat download berkelajuan 1 gigabit per second. Ok, dan akhir sekali saya akan tunjukkan dekat anda ujian NPERF. Dan dengan menggunakan NPERF pun, saya boleh dapat download 1 gigabit per second dan upload 500 megabit per second. Memang mantap. Jadi secara umumnya, keupayaan rangkaian pada tablet ni adalah sangat baik. Dalam bahagian terakhir ni saya akan tunjukkan kepada anda keupayaan gaming. Jadi ujian gaming ni saya akan buat dua jenis ujian. Ok, jadi yang pertama tu saya akan tunjukkan kepada anda ujian gaming menggunakan PUBG Mobile di mana saya install application tu dalam tablet ni. Ok, kemudian saya akan tunjuk pula kepada anda ujian gaming menggunakan cloud gaming dengan aplikasi GeForce Now. Jadi dengan menggunakan PUBG Mobile tu kita akan dapat uji keupayaan tablet ni lah secara keseluruhan daripada segi dia punya keupayaan prosesor grafik dan sebagainya. Manakala apabila saya tunjukkan kepada anda yang cloud gaming menggunakan GeForce Now tu pula kita dapat uji keupayaan rangkaian dia tu. Ok, jadi kita mulakan dulu dengan PUBG Mobile. Okay, ni saya tunjuk dekat anda gameplay PUBG Mobile yang saya rekod menggunakan Honor Pad 10 ni. Dan untuk nak main game ni, saya dah set ke semua grafik dia kepada grafik yang paling tinggi. Maksudnya setting yang paling tinggi yang saya boleh set pada game tu. seterusnya saya akan tunjukkan kepada anda keupayaan cloud gaming jadi macam yang saya katakan tadi lah saya dah install aplikasi GeForce Now dalam tu dan saya nak main game Counter Strike 2 ha, Counter Strike 2 ni dah jadi saya punya game favorite lah ok dan seperti apa yang dapat lihat dekat sini lah memang tak ada masalah sekiranya anda nak sambungkan external peripherals kepada tablet ni contohnya macam wired mouse ataupun USB hub USB drive dan sebagainya Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian review saya untuk Honor Pad 10 ni. Jadi macam yang saya katakan tadi nah, tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan-puan sekalian saya dah menggunakan tablet ni dekat 3 minggu lebih macam tu. Jadi ini saya boleh cerita dekat anda antara beberapa benda yang saya suka pada tablet ni adalah first kali saya suka dia punya keupayaan rangkaian dan memang saya dok guna tablet ni <laughs> untuk nak buat testing network dekat tempat kerja dok test wifi dan sebagainya. Memang saya dok pakai kan itu satu. Lepas tu yang kedua saya suka dia punya screen. Screen dia besar dan screen dia cantik. Ha, dan yang ketiga antara benda yang paling saya suka adalah dia punya keupayaan bateri. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, tablet ni dia punya bateri capacity adalah 10,100 mAh. <laughs> Maksudnya kan kalau anda nak guna untuk buat kerja ke, anda nak main game ke, anda nak surf internet ke, nak surf media sosial Facebook dan sebagainya ke, nak tengok movie ke YouTube ke apa ke, memang boleh sangat. 10,100mAh tu boleh buat banyak benda tau. Dan saya boleh ceritakan dekat anda nah, 10,100mAh adalah antara best three capacity yang paling besar yang ada dalam pasaran dekat untuk tablet sekarang ni tau. Okey, jadi sekali lagi sekiranya anda berminat untuk nak mendapatkan Honor Pad 10 ni dia akan dijual pada harga RM1499 dengan dua pilihan warna dan macam yang saya dah maklumkan pada awal video tadi anda akan dapat set lengkap lah wireless keyboard, pencil ni dan juga iPhone ni dan jadi set tu semua lengkap Okey, jadi maklumat pasal tablet ni semua saya dah letak dekat video description ni Okey, sambil tu lah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian ni saya nak cerita dekat anda Honor Pad 10 ni juga dia ada beberapa keupayaan AI. Contohnya macam dia ada AI suggestions, dia ada magic portal, magic text, lepas tu dia ada AI writing dan macam-macam lagi. Jadi untuk kesemua ciri-ciri AI itu saya akan tunjukkan kepada anda semua dalam sesi live seterusnya. Jadi kita boleh sama-sama test lah benda tu. Okey, jadi sambil tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekiranya anda ada sebarang soalan yang anda ingin nak tanya tentang Honor Pad 10, maka anda bolehlah tulis di ruangan komen. Jadi insya-Allah saya akan jawab dekat ruangan komen tu ataupun saya akan jawab masa sesi live nanti. Ok, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya rasa sampai sini dululah kita punya video untuk kali ini. Jadi insyaAllah kita akan jumpa dalam episod yang seterusnya dan sesi live akan datang ni lah. Alright, terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum.